Nah justru apabila ada yang mendakwa bahawa syafi'i akidah berbeza dengan asyari Tuan-tuan kena cek semula Kena Tuan-tuan kena cek semula sama ada dakwaan tu tepat Selari dengan fakta ataukah tidak Dan kalau kita jumpai ucapan Imam Syafi'i Seolah-olah menyalahi mazhab asyari dalam akidah Tuan-tuan kena apply Metod yang saya bagi sebelum ni Pertama cek dulu sahih ke tak sahih Ucapan tersebut Kadang ucapan tersebut tak sahih Daripada Imam Syafi'i Yang kedua kalaupun sahih Fahaman dia betul ke tak Dan yang ketiga adalah Betul tak kepahaman kita Terhadap masyarakat as'ari sendiri Kadang orang bincang masyarakat as'ari Begitu panjang lebar dan sebagainya Padahal dia tak sesuai dengan apa yang terdapat dalam mazhab Asy'ari itu sendiri. Tonton kena kira apa namanya pertimbangan-pertimbangan uh, tersebut. Berikutnya tentuan saya nak masuk berkenaan dengan apa kaitan Imam Syafi'i dengan Al Ashari. Untuk makluman tuan-tuan semua ini fakta yang tak boleh dinafikan. Kebanyakan ulama Syafi'iyah berakidah Ashari. Saya rasa tak ada siapa boleh menafikan perkara tu. Kalau kita tengok sejarah kita akan nampak kebanyakan ulama Syafi'iyah berakidah Ashari. Kita akan bertanya kenapa perkara itu boleh berlaku? Bagi saya adalah karena kesamaan metodologi antara kedua-dua imam. Imam Syafi'i adalah orang yang coba menghimpun antara ahlul ra'i dan ahlul hadis. Ash'ari pun macam tu. Nah, Imam Ahmad bin Hanbal pernah mengatakan mazilna nal'anu ahlar ra'i wa yal'anuna hatta ja'a Syafi'i famazaja bainana. Dulu Ahlul Ra'i dengan Ahlul Hadis selalu gaduh Sampailah datang Syafi'i Dia combine antara dua-dua Pendekatan tersebut Ini diriwayatkan daripada disebutkan oleh Imam Qawdi'iyah dalam Tartibul Madarik Wa Taqribul Masalik Dia mengatakan Himpun kedua-duanya maksudnya apa? Dia katakan Himpun maksudnya adalah Imam Syafi'i tetapkan Ra'i ini tak semua kena buang Ada juga Ra'i yang, ber, yang diperlukan Justru kita kena combine antara ra'i dengan dengan hadis. Ini adalah mazhab Imam Asy-Syafi'i. Dan kalau tuan-tuan tengok juga, perkara ni diakui oleh pengkaji barat juga. Kadang kita kalau nak bawa pernah pandangan uh, orang Islam tak cukup. Okey, orang barat pun cakap macam tu. Tuan-tuan saya galakkan membaca buku ditulis oleh uh, Christopher Melchett bertajuk The Formulation, The Formula The Formation, The Formation of the Sunni Schools of Law. Buku yang sangat bagus. Buku ini sebenarnya adalah tarikh tasri Islami, tapi ditulis dalam bahasa Inggris dan diolah dalam perbahasan yang sangat cantik. Beliau bincang bagaimana perkembangan sesuatu mashab, um, empat mashab ini, tuan-tuan. Ya, tuan -tuan, kena rujuk buku ini. Dan beliau pun mengatakan bahawa pengkaji Barat mengakui Imam Syafi'i adalah somewhere between the rationalist and the pure traditionalist dia katakan dia bukan syafi bukan ahlul hadis secara pure dan juga bukan traditionally uh, rationalist secara pure dia ada di tengah-tengah dia menghimpun antara dua aliran tersebut nah justru dari sini kemudian ramai para ulama yang mempunyai pendekatan yang kita sebut sebagai semi rationalism semi rationalism adalah satu aliran di mana dia masuk dalam kategori ahlul hadis tapi dia punya pendekatan yang menghimpun antara rasional dengan tradisional. Ya. Dan karena ini dipelopori kebanyakannya oleh ulama masyarakat Syafi'i. Itu sebabnya Tuan-tuan kalau rujuk Kullabiyah uh, dan tokoh-tokoh Kullab -tokoh Kullabiyah dia kebanyakan masyarakat Asy'ari. Al-Haris bin Asad al-Muhasibi uh, penamanya Ibnu Kullab pun masab Asy'ari lalu Husain bin Ali al Karobisi masa apa namanya masa Syafi'i dan lain sebagainya. Sebab mereka punya pendekatan yang mencoba himpun antara dua aliran tersebut. Nah, Mazhab Ash'ari adalah bagian daripada semi rasionalis yang coba untuk menghimpun dan tidak membawa pemikiran baru. Dia hanya bawa apa yang dibawa oleh salaf lalu dia coba jelaskan, pertahankan dengan kaedah-kaedah rasional macam tadi saya telah tunjukkan pada tuan-tuan kesamaan antara mazhab Syafi'i dengan antara ucapan Imam Syafi'i dengan Abdul Hasan al ashari itu yang beliau bawa dan beliau cuma tambahkan lagi bagaimana mempertahankan mazhab tersebut dengan menggunakan rationality. Nah, kesamaan metodologi ini yang kemudian menjadi sebab kenapa mazhab Asy'ari diterima oleh kalangan ulama Syafi'i. Kalau tuan-tuan tengok Ulama-ulama besar dalam mazhab syafi'i yang kekal menjadi rujukan dalam mazhab Syafi'i hingga hari ini mereka berakidah Asy'ari. Contoh Imamul Al Haramain Al-Ghazali, Abu Tayyib Al-Tabari, Abu Tayyib Tabari tuan-tuan dia punya kitab Ta'liqah Al-Mukhtasar Al-Muzani berjilid-jilid. Saya nampak di Ma'rad ma hari itu menangis saya sebab mahal sangat. Akhirnya saya kembali ke mazhab saya PDF. Masa PDF benar-benar sangat apa sesuai untuk saya. Nah kemudian dari Abu Tayyab Tabari turun Abu Ishaq Shirazi dia juga berakidah Asy'ari begitu juga Abdul Qasim Ar-Rafi'i An-Nawawi dan lain-lain sebagainya dan Imam apa namanya Abu Ishaq Shirazi pernah mengatakan faman kana fil furu' ala madhhab Asy-Syafi'i wa fil usul ala ala i'tiqad al-Asy'ari fa mu'allamut tariq wa huwa ala al-haqqil mubin Abu Ishaq man huwa fil ilm gitu. Abu Ishaq Sirazi tuan-tuan orang yang sangat besar dalam mazhab Syafi'i, beliau katakan siapa yang dalam furu mengikut mazhab Syafi'i, dalam usul mengikut Asy'ari, dia berada dalam jalan yang lurus, dengan jalan yang betul. Inilah ketapan seorang pakar mazhab Syafi'i. Bagaimanapun tidak dinafikan ada setengah ulama Syafi'iyah yang berpandangan negatif kepada Asy'ari, betul kita tengah kita dengar ada apa namanya Yahya bin Abil Khair Al Imrani kita juga kenal Abdul Malik Al Karaji dan ramai lagi ulama Syafi'iyah yang punya pandangan negatif kepada akidah Asy'ari bagaimana kita memahami fenomena ini bagi saya tuan-tuan fenomena tersebut adalah masih dalam proses dialog jadi jangan bayangkan ketika satu idea dicetuskan semua orang terus terima mustahil Imam Ghazali dulu pernah kitab dia dibakar, direject, dihukum sesat dan lain sebagainya, tapi hari ini kita terima semua kitab-kitab Al-Ghazali, betul tak? Sebab kita perlu proses untuk penerimaan satu idea ni, apalagi idea yang berkaitan dengan pembaharuan dalam satu bidang. Justru setiap orang yang membawa idea baru siap-siap orang hentam. Memang telah sunnatullah bagi mujaddidin, betul tak? Orang bawa idea baru tak mungkin orang terus terima Mustahil Hatta sahih Bukhari dan sahih Muslim Ketika keluar Ramai orang kritik Imam Muslim dia pernah dikritik oleh Para ulama oleh hadis lain sebagainya ya, Sebab dia punya perkara baru Setiap orang yang perkara baru Mesti ada orang alergi Mesti ada orang punya salah faham Mesti orang yang boleh nampak perkara itu dengan sepenuhnya Dan lain sebagainya Nah justru bagi saya apabila berlaku resistance ataupun kritikan daripada setengah ulama syafi'iyah kepada masyarakat Ash'ari dia adalah bagian daripada sejarah panjang asimilasi mazhab Ash'ari dalam mazhab Syafi'i iaitu dia perlukan fasa perkenalan fasa dialog fasa stability penerimaan dan kalau tuan-tuan saya buat anggaran saja tuan-tuan ya fasa perkenal, perkenalan dia berlaku pada abad 4 dan 5 Hijrah fasa dialog panjang dari abad 5 hingga abad 8 hijrah masih re, abad 8 kita masih nampak lagi ulama syafi'iyah yang masih tak terima lagi mazhab syafi'i tapi kalangan seperti ini minority majority semua terima perkara apa menerima akidah asy'ari sebagai apa bagian daripada akidah mereka Nah masuk kepada abad ke-9 hingga ke hari ini kita boleh nampak mula ada stabil, ada stability kita boleh jarang lagi kita dengar Ulama syafi'iyah reject as'ari Jarang juga kita dengar Ulama syafi'iyah memandang Masab as'ari sebagai ahli bid'ah Mula abad 9 Ini atas pengaruh daripada Ibn Hajar Al-Haytami Kemudian pengaruh daripada uh, Syihabuddin Ar-Ramli Dan ulama-ulama besar menjadi rujukan mutaakhirin Yang semua berakidah as'ari Kita tak dengar lagi Ada rejection daripada kalangan syafi'iyah jadi betul lah tuan-tuan kita tak boleh nafikan ada setengah ulama syafi'iyah setengah pertama bagian daripada fasa dialog yang kedua apa namanya uh, bilangan mereka pun minoriti kebanyakan terima perkara tersebut dan imam-imam besar yang menjadi rujukan semua terima akidah asyari sebagai bagian daripada masab syafi'i dan saya nak ingatkan tuan-tuan kadang ada setengah riwayat Ulama syafi'iyah katakan Ash'ari uh, mengkritik mazhab Ash'ari sebenarnya adalah riwayat tak sahih. Salah satunya yang sering disebutkan adalah Ibn Suraj. Ibn Suraj tuan-tuan adalah nama besar dalam mazhab Syafi'i. Abul Abbas Ibn Suraj ya, sehingga diberi gelaran Al-Bazul Ashhab fil Mazhab. Orang yang punya pengaruh besar dalam penyebaran mazhab Syafi'i di Irak secara umumnya. Ya, sebab Syafi'iyah ada aliran sendiri, ada aliran Iraqiyin dan ada tarekat Khurasaniyin tu kan. Tapi Ibnu Abba, Abbas uh, Abdul Abbas bin adalah tokoh besar yang ada di Irak. Dan kononnya beliau pernah mengatakan berkenaan hadis-hadis sifat dan ayat-ayat sifat beliau mengatakan wa numsiku amma amsaku anhu wa nusallimul khabar li zahirihi wal ayah li zahiri tanziliha wala naqulu bi ta'wilil mu'tazila wal asy'ariyah wal jahmiyah wal mulhida dan lain sebagainya. Ada kalimat asy'ariyah di situ. Kita tak ambil pandangan asy'ariyah. Ucapan ini sejak dulu ketika saya baca pelik. Sebab Abdul Abbas Ibn Suraij meninggal dunia tahun 305 Hijrah. 305 Hijrah ni tuan-tuan, Abdul Hasan baru je pindah daripada Mu'tazilah ke Ahlussunnah Jamaah. Dia pindah ke apa hijrah ni dalam kira-kira 300 tahunan, 300 hijrah tu. Maknanya dia baru saja nak mula Rod Mu'tazilah, Rod lain-lain sebagainya Belum ada lagi apa yang disebut sebagai Ash'ariyah Yang ada adalah Abul Hasan al-Ash'ari Ash'ariyah tak ada pada masa itu Dan istilah Ash'ariyah Dia berlaku menurut saya adalah Selepas Bakillani. Baru kita ada Ash'ariyah Ada kumpulan yang menamakan diri mereka Ash'ariyah Nah justru apabila Ibn Suraj kata Saya tak ambil pandangan Ash'ariyah Betul kan ni Dan kalau tuan-tuan tengok Buku penuh ucapan ni Ada dalam kitab Ajwibah Juzuk fihi Ajwibah fi usuluddin Ibn Suraj Dia mengandungi banyak masalah Sanat dia banyak majahil Dan bahkan Imam Az-Zahabi Dalam kitab Al-Arsh mengatakan lakin fin nafsi syai' min azbil futya allati zakaraha ila ibnu suraij fa inni la ara 'alaiha lawaih sihhatil isnan dia katakan saya tak nampak tanda-tanda sahih sanad dalam dalam buku ni sebab buku ni tuan-tuan buku ajza hadisia nanti saya akan bincang ajza hadisia banyak periwayatan yang tasahul dalam sanadnya